result ataupun kesan daripada program kita. Maka kita nak pada hari ini tuan-tuan betul-betul kena fokus, sebab kita akan berjanji berkat setia untuk sama-sama kita laksanakan perubahan. InsyaAllah tuan-tuan eh. Okay. Okay. Okey. Izzah apa ni sikap kan? Sikap abang dia ni. Tukang sini. Tukang tangan dia. Okey. Awak pegang awak ni pegang bahu dia. Okey. Oh, bahu dia. Okey, sekarang ni ini sikap-sikap yang istilahnya tak boleh. Maksudnya halangan-halangan yang menyebabkan tak boleh nak ni. Tak boleh nak ubah jadi baik.